Pemberian vaksin kepada pelajar sekolah menerusi PICK remaja turut dilakukan di negeri-negeri. 42,875 pelajar berusia 16 hingga 17 tahun di Pahang menerima vaksin COVID-19 secara berperingkat bermula hari ini. 72 pusat pemberian vaksin digunakan termasuk PPV awam, sekolah dan klinik kesihatan. Pengarah Kesihatan Negeri, Datuk Dr. Nur Azimi Yunus berkata, pemberian dos pertama kategori itu dijangka selesai akhir bulan ini.